Assalamualaikum, saya Eva Amir. Musim pandemik ni banyak yang terjejas, terutamanya syarikat dan banyak pekerja yang telah dibuang kerja. Kebanyakan kita tahu bila kita dibuang kerja, kita akan mendapat pampasan daripada syarikat tersebut. Tapi sejak EIS diperkenalkan ataupun sistem insurans pekerjaan diperkenalkan pada 2018, kita sebenarnya boleh dapat allowance daripada SOXO. Dan antara cara-cara kita untuk dapat allowance tu ialah allowance yang saya nak kongsikan hari ini adalah allowance untuk mencari pekerjaan ataupun EMP. Dia boleh di-apply dalam masa 60 hari selepas kita diberhentikan kerja. Jadi antara borang yang kita perlukan ialah surat pemberhentian kerja, surat offer letter, 6 bulan gaji, IC dan satu salinan penyata bank untuk diorang transfer duit dalam bank nanti. Jadi dia ada syarat-syarat juga. Jadi antara syarat dia ialah kita mesti telah mencarum EIS. Ingat tak dalam payslip tu dia ada tulis SOXO, KLBSP dan EIS. EIS itu adalah under sistem insurans pekerjaan. Dan kita kena pastikan yang bila kita diterminate, dibuang kerja ataupun retrench, itu adalah disebabkan oleh company memang nak downsizing atau dia memang nak kurangkan pekerja. Bukan sebab kita ada salah laku, bukan sebab kita ada masalah di tempat kerja. Dia mesti disebabkan oleh masalah daripada company itu sendiri. Dan untuk apply EMP ini, kita kena pastikan yang kita kehilangan pendapatan tunggal. Maksudnya itu adalah satu-satunya punca rezeki kita. Kalau kita ada tiga punca rezeki tapi yang salah satu daripada punca rezeki kita hilang, kita akan dapat allowance pendapatan berkurang. Itu pula yang lainlah. Yang ni saya nak cerita pasal allowance mencari pekerjaan sahaja. Jadi untuk peratusan dia, dia ada peratusan dia. Kita akan dapat 3 atau ke 6 bulan. Macam mana kiraan dia? Contoh kalau kita mencarum EIS tu kurang daripada 2 tahun, kita akan dapat 1 ke 3 bulan, iaitu dalam 600 setiap bulan. Jadi kalau kita mencarum lebih daripada 2 tahun, kita akan dapat 1 hingga ke 6 bulan untuk EMP tu, diorang akan transfer lah. Tapi diorang akan bagi dalam peratusan yang ikut peratusan. Jadi peratusan yang akan dibagi adalah untuk bulan pertama diorang akan bagi 80% daripada gaji kita. Contoh macam gaji kita RM2,000, dia akan bagi 80% dalam RM1,800 untuk bulan pertama. Jadi untuk bulan pertama ni, kita hanya sediakan dokumen yang saya katakan tadi seperti IC, offer letter, pemberhentian pekerjaan, bank statement dan payslip selama 6 bulan dan diorang akan kreditkan dalam akaun kita RM1,800 tu. And then sebelum diorang kreditkan, diorang akan call dulu HR tempat kita bekerja, betul tak segala dokumen tu. Kalau dah lulus, baru diorang kredit dalam masa tempoh 14 hari. Untuk second credit pula, diorang akan bagi dalam 50%. Maksudnya kalau gaji kita RM2,000, diorang akan bagi dalam RM1,000. Dan untuk bulan ketiga dan keempat, diorang akan bagi dalam 40%. Dan kelima dan keenam, diorang akan bagi dalam 30% daripada gaji yang kita, gaji asal kita lah, diorang akan bagi. Jadi antara syarat-syarat diorang nak bagi tu ialah kita kena isi daftar EIS dulu. Lepas tu kita kena daftar program penempatan pekerjaan. Lepas tu kita kena daftar My Future Job. Jadi contoh macam bulan pertama diorang dah bagi RM1,800. Untuk kita dapat lagi dalam bulan kedua tu, kita kena bagi satu dokumen yang menunjukkan kita dah pernah apply kerja. Contohnya ialah kita hantar resume guna email and then kita ada bagi semua detail tu, application kita. Kita just screenshot dan upload dekat dalam sistem EIS tu tadi dan dia akan minta kita isi semua maklumat-maklumat company yang kita minta tu lah. Dia akan minta kita isi and then kita kena buat 8 ke 5 ataupun 8 kali bergantung pada umur. Contoh kalau umur kita 35 ke bawah, kita kena apply
8 kali lah. So kita kena bagi 8 application kepada pegawai tersebut. Dan kalau kita 35 ke atas, kita kena hanya bagi 5 application. Dia akan dibagi setiap 27 hari bulan lah untuk tu. Dan sekiranya kita gagal bagi tahu, bagi dokumen untuk buktikan kita masih aktif mencari kerja, dia orang akan tak kreditkan duit tu lagi lah. Jadi kalau nak terus dapatkan duit tu, kita kena terus aktif mencari kerja, terus bagi application, screenshot dan isi dokumen tu tadi. Dia hingga bergantung pada berapa lama kita dah isi IS tu. Kalau kurang daripada 2 tahun, kita hanya dapat untuk 3 bulan, 600 sahaja tiap-tiap bulan. Kalau lebih 2 tahun, kita akan dapat 1 ke 6 bulan. Bergantung kepada kalau kita selalu tiap-tiap bulan bagi bukti kita mencari kerja itulah. Bulan pertama 80%, bulan kedua 50%, bulan ketiga keempat 40%, dan 5-6 adalah 30%. Jadi contohlah kalau kita dalam bulan ketiga ataupun keempat kita dah dapat kerja kan. Jadi bila kita dapat kerja, kita kena upload surat tawaran pekerjaan tu, dan diorang akan bagi baki daripada bulan ke depan tu, baki daripada EMP tu tadi sebanyak 25% daripada baki tu, diorang akan bagi lamsam terus dekat dalam kita punya account. Jadi bagi siapa-siapa yang belum tahu macam mana cara nak isi ni, boleh terus ke link kat bawah ni dan saya akan tunjukkan satu persatu cara macam mana kita nak isi EMP ni.